biasa jumpanya dekat Changi. Bila nampak dipanggil mari, memang baunya sangat wangi. Siap dengan kasut yang tinggi, datang dekat lampu yang malam. Cari teman buat satu malam, bila aja nak pipa-pipa, dia minta lepas dalam. Kalau peceknya banyak duit, boleh bawalah adik balik. Jangan terperanjat bila cuek, ada batang yang terselit. Tapi hati tak tenteram bila titiknya digenggam. Shasha, mukanya macam